termasuk juga NGO NGO dan kita membuat dua dua keputusan. Satu kita buat keputusan bahawa perjanjian ini membatalkan kemerdekaan negara kita. Yang kedua kita telah bersetuju bahawa Anwar adalah pengkhianat kepada negara. Dia dalam bahasa Inggeris kita boleh kata treason. Treachery against the nation dia jual negara kita kepada Amerika. Sila kepada sebilangan yang kecil saja daripada press. Ini menunjuk bahawa di Malaysia ini sudah tidak ada kebebasan bersuara. Kebebasan media sudah tidak ada. Kerana kalau press membuat sesuatu yang tak disukai oleh kerajaan, tindakan akan diambil. Dan kita dapati bahawa apabila seseorang whistleblower memberitahu kepada kerajaan berkenaan dengan satu-satu kesalahan, whistleblower itu akan disiasat. Sebab itu sekarang ini orang hidup dalam ketakutan dalam negara kita ini. Dan kita dapati kadang-kadang tindakan ganas dibuat. Seorang pemain football telah disibar dengan asid. Ini tak pernah berlaku dulu apa sebab nak buat benda semacam itu kepada seorang football player baru-baru ini kita dapati ada satu orang itu dia membuat dia menyuarakan pendapat dia berkenaan dengan keadaan dalam negara dan apabila dia menyuarakan keadaan dalam negara entah kenapa dia diserang oleh dua orang dan ada video yang diambil jadi dalam negara kita ini bukan sahaja orang yang menegur kerajaan akan menerima tekanan daripada kerajaan. Orang yang melabur itu akan disiasat tetapi juga ada cara-cara ganas yang dilakukan. Sebab itu ramai yang nak bincang berkenaan dengan soal perjanjian yang ditandatangani oleh Anwar Ibrahim mereka bersetuju dengan bahawa ini adalah satu perjanjian yang merugikan Malaysia yang menidakkan kebebasan Malaysia tetapi mereka tidak berani bercakap berkenaan dengan ini kita berada dalam sebuah negara yang mana people live in fear takut tak boleh nak nak bercakap berkenaan dengan benda yang benar apakah yang benar yang berlaku baru ini yang benar ialah penanda tangan ini satu perjanjian antara Anwar dan Trump untuk serah negara kita ini kepada Amerika. Kita terpaksa ikut perjanjian ini yang memaksa kita membeli 150 bilion dolar Amerika, barangan daripada Amerika. Kita perlu beli gas daripada Amerika. Kita hmm. perlu beli kapal terbang daripada Amerika. Dan semua ini sudah mengikat kita tentang punca pendapatan kita. Tak boleh lagi lah kita beli daripada syarikat-syarikat lain kerana 60 biji pesawat Boeing akan dibeli oleh kita mengikut perjanjian. Bermakna kita tak bebas. Kita juga mesti beli gas daripada Amerika. Kita juga Mesti uh, melabur sampai 70 uh, ribu 70 bilion ha 70 bilion 70 bilion kepada Amerika jadi mana mana kedudukan kebebasan kita kalau kita membuat perjanjian yang mengikat kita untuk melakukan sesuatu bukan secara kecil-kecilan <tuh> kalau tak 1 juta 2 juta tak mengapa ini berbilion habis wang kita digunakan untuk memperkayakan Amerika Syarikat. Dan kita kalau cuba ada rundingan dengan pihak lain dalam perjanjian itu juga disebut kalau ada perjanjian dengan pihak lain perlu dirojok terlebih dahulu kepada Amerika Syarikat supaya kebebasan apa? security Amerika tidak terjejas. Apakah yang boleh kita buat yang boleh menjejaskan security Amerika? Jadi kita sekarang ini berada di bawah naungan Amerika Syarikat bermakna bahawa kita tidak bebas lagi kita tidak merdeka lagi mana-mana lawyer sekalipun membuat tafsiran yang sama perjanjian ini adalah satu kebodohan kebodohan dari pihak kerajaan yang dengan uh, serta-merta dengan uh, suka hati menandatangani perjanjian ini sedangkan negara-negara ASEAN yang lain tidak menandatangani perjanjian ini. Kenapakah Malaysia serah diri kepada Amerika walhal negara ASEAN memberi <coughs> mengambil masa untuk mem, uh, mengkaji syarat-syarat uh, perjanjian-perjanjian ini? Malaysia dalam jangka masa dua hari saja dan tidak memberi peluang kepada rakyat dan apa nama institusi yang lain mengkaji hasil perjanjian ini sudah pun menandatangani. Siapa yang bertanggungjawab? Yang bertanggungjawab ialah Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ini satu pengkhianatan kepada negara. Negara kita bebas, negara kita berdeka. Anwar Ibrahim sudah jadikan negara kita ini Tanah jajahan Amerika Syarikat. Ini satu pengkhianatan kepada bangsa kita, negara kita. Sebab itu saya berpendapat bahawa satu tindakan undang-undang perlu diambil untuk meng meng membicarakan kes ini dalam mahkamah. Uh, saya diberitahu bahawa sudah ada laporan polis dibuat berkenaan dengan pengkhianatan oleh Anwar Ibrahim. Dan saya harap walaupun Malaysia ini berada dalam keadaan ketakutan, semua pihak takut. Takut kepada kerjaan. Pegawai pun takut, orang ramai pun takut, ahli akademik pun takut. Mereka bersetuju dengan pendapat kita tapi tak berani nak datang ke depan. Ha, ini we live in an atmosphere of fear we cannot speak our minds anymore. We cannot criticize the government. Whereas in the past, these people who who now form the government, in the past, they were free to condemn the government, making accusation against previous government of a, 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 a dictatorial uh, uh, Practices. Becoming a dictator and uh, having cronies and the like. But now, where before they were free, now they do not allow us to say anything against the government. If you do, the police will call you. I must admit that I have been called nine times. I'm waiting for another call. <laughs> <laughs> But after, after this. But uh, although I run the risk Of being interrogated by the police, of my family being subjected to investigation and the like, I feel that when we lose this country, When we lose this country, I have to be a little bit berani to cakap lah. Yeah, yeah. Ha. Main union, kita lawan. Ini dulu kita lawan main union. Dulu kita lawan main union. Kita berhadapan dengan British kita bercakap. Kita tolak perjanjian yang dibuat oleh raja-raja kita. Kita tak pasal takut. Kita buat dan kita gaya. Kita berjaya. Kali ini nak bercakap apa pun dah tak boleh. Nak tulis pun tak boleh. Kalau tulis, polis panggil. Ha, saya percaya saya pun kena panggil lah pula. Nak jadi nombor kali yang ke-10. Ha. Okay, so Any question Tung. you can ask, not only me, others also. Oh. Silakan soalan. Uh, Tuan, uh, masa mula-mula tadi Tuan sebut tentang, pertamanya, saya ada dua soalan. Soalan pertama ialah tentang serangan ke atas uh, penyelenggaraan sukan, yang kita tahu Harish, yang Tuan kata disebabkan dia berani bersuara tentang isu sesuatu. Adakah Tuan melihat ada hubungan kait antara serangan itu dengan isu yang uh, saudara Harish bangkitkan, iaitu isu semasa tu, yang tu. And then soalan kedua tu, baru-baru uh, ni... Isu reporter diserang semalam. Elok yeah. eh, satu-satu dulu. Oh, satu-satu. Ya, saya fikir benda-benda macam ni tak pernah berlaku. Uh, kalau ada orang kata sesuatu yang tak disukai oleh kerajaan, tindakan diambil. Dia disoal oleh polis. Dia didera. Uh, dia diminta uh, supaya uh, menistiharkan uh, kekayaan yang dia curi. Walaupun dia tak curi, suruh istirahat. Ini tekanan. Jadi saya berpendapat bahawa dalam keadaan sekarang kita boleh kata banyak tindakan yang dibuat oleh kerajaan dan banyak perlakuan yang berlaku walaupun tak nampak macam kerajaan tetapi ada tindakan-tindakan ganas sekarang ini terhadap sesiapa yang menyuarakan sesuatu yang mungkin tidak disukai oleh uh, pihak tertentu. Umpamanya Uh, kita tipu bagi kerakyatan kepada orang asing footballer uh, jadi orang ini yang diserang ni dia menegur dia kata itu tak betul uh, dia kena serang uh, dalam football pun kalau nampak orang itu main uh, belah pasukan lawan uh, boleh diserang I ini dulu tak pernah jadi macam ini soalan kedua tentang agreement uh, on reciprocal trade PRT, baru-baru uh, ni Menteri Pelaburan dengan Tengku Zafar mengatakan bahawa beliau mengakui uh, perjanjian itu sedikit lopsided dan akan uh, melihat bagaimana ruang untuk uh, membuat pindaan terhadap perjanjian tersebut adakah tuan melihat ruang itu mungkin boleh digunakan untuk mendesak agar dilihat kembali, tuan, saya faham ada memorandum dan sebagainya tetapi pengakuan daripada Menteri yang bertanggungjawab sendiri tuan komen ya memang pun perjanjian ini orang kata dalam bahasa Inggeris lopsided tak, tak seimbang, berat sebelah. Sebab itu, menteri pun sedar bahawa perjanjian ini tidak baik. Walaupun dia daripada kerajaan, tetapi dia terpaksa menyatakan bahawa ini adalah satu perjanjian berat sebelah. Dan sepatutnya, dia tidak ditandatangani. Perdana Menteri, sebelum dia tandatangani satu-satu perjanjian, perlu rojok perkara itu kepada pakar-pakar untuk mengetahui sama ada berat sebelah ataupun tidak. Tetapi selepas dia tak ada tangan baru kita dapati bahawa dia perjanjian ini dia adil. Ah, uh, saya so, tuan-tuan um, saya ingin melanjutkan uh, penjelasan berkenaan soalan kedua daripada wartawan tadi iaitu berkenaan dengan Perdana Menteri tidak merujuk kepada pakar-pakar itu. Sebab kita semua tahu yang Perdana Menteri dan juga kerajaan ini menandatangani perjanjian ini tanpa membawa perkara ini pergi ke parlimen terlebih dahulu bahkan tidak ada sebarang kaukus untuk mencangkan perjanjian ini diadakan memang ada kaukus itu tapi kaukus itu tidak pernah bermesyuarat sama sekali sebaliknya cuma ada satu taklimat selama sejam setengah termasuk waktu makan yang bersifat sehala jadi pada pandangan dan juga pada pengalaman Tun sebab saya pun tahu zaman Tun pun ada banyak buat macam-macam perjanjian antarabangsa yang semuanya dibawa masuk ke dalam parlimen terlebih dahulu kenapa kenapa agaknya kerajaan bertindak untuk tidak bawa benda ini ke parlimen untuk dibincangkan kita menghadapi banyak masalah. Ada masalah yang ringan yang boleh diputuskan oleh Perdana Menteri tanpa rojokkan pun. Kalau dia kata, oh, kita bila isap rokok, jangan buang rokok di tepi jalan. Tak payahlah nak ada sidang parlimen, nak bincang, eh putih rokok jangan buang di tepi jalan. Itu Perdana Menteri boleh buat. Tapi yang dia buat, benda yang serius yang patut dirujuk kepada Dewan Rakyat dan mendapat tanda tangan daripada Yang di-Pertuan Agong. Tetapi dia tak buat. Umpamanya memperkenalkan 3R. Ini satu perkara yang serius. Kerana kita nak bercakap pasal bangsa, bangsa kita tak boleh. Nak bercakap pasal agama kita tak boleh. Nak bercakap pasal raja-raja kita tak boleh. Itu very serious. Itu tak dirujuk kepada Dewan. Dia buat keputusan dan kalau kita bercakap berkenaan dengan perkara ini polis panggil polis siasat jadi ini satu tekanan tetapi yang lebih dahsyat lagi dia tanda tangan satu perjanjian yang menidakkan kemerdekaan negara kita berjuang untuk mendapat kemerdekaan bukan satu hari dua hari lama kita berjuang akhirnya kita capailah kemerdekaan dan kita gembira Tiba-tiba dia tanda tangan ni Satu perjanjian Yang membatalkan kemerdekaan kita Tanyalah lawyer mana pun Kalau dia, dia Saya tak, Lawyer kerajaan tak tahulah uh, Tapi saya Telah ada perbincangan dengan Lawyer-lawyer lawyer dan semua daripada mereka Termasuk pakar-pakar Undang-undang mereka berkata Bahawa perjanjian ini Bermakna menyerah negara kita kepada Amerika. Sudah kita jadi satelit ataupun koloni kepada Amerika. Kita tak bebas lagi. Tak bebas nak buat perhubungan, tak bebas nak buat perjanjian, tak bebas. Apa makna kemerdekaan kalau kita tak boleh buat apa-apa perjanjian sendiri tanpa rojokkan kepada Amerika Syarikat. Dulu British kuasai sepenuhnya hubungan luar negara kita. Bila kita merdeka, kita boleh ada hubungan dengan siapa saja. Kalau kita suka, kita ada hubungan. Kalau kita tak suka, kita tak ada hubungan. Tetapi sekarang ini, nak ada satu perjanjian dengan negara lain, kita perlu rojok ke Amerika. Kunun, dia nak tahu sama ada perjanjian itu akan mengancam security Amerika. Apalah sangat negara kecil macam Malaysia ini nak ancam security Amerika resolusi kita. Ya, yeah. resolusi. Kita sudah bersetuju persidangan ini yang disertai oleh orang-orang uh, daripada kumpulan-kumpulan tertentu termasuk juga NGO-NGO dan kita membuat dua dua keputusan. Satu kita buat keputusan bahawa perjanjian ini membatalkan kemerdekaan negara kita. Yang kedua kita telah bersetuju bahawa Anwar adalah pengkhianat kepada negara. Dia dalam bahasa Inggeris kita boleh kata treason, treachery against the nation. Dia jual negara kita kepada Amerika. soalan? Tindakan seterusnya ya? Ha? Tindakan seterusnya selepas kita kata dia treacherous? Kita akan buat laporan polis. Kita harap kalau kerajaan tak ada campur tangan, polis ambil tindakan biasa. Bila kita buat laporan, polis kena siasat. Jangan, lab, jangan siasat orang yang melapor. Pasal <tuk> lain, siapa yang jadi whistleblower, dia melapor, dialah kena siasat. Ha, jadi, itu bukan cara sebenarnya, walaupun polis ada kuasa, tetapi itu salah guna kuasa. Dia mesti guna kuasa secara baik, Iaitu dia akan ada satu kajian menggunakan pakar-pakar tentang kesan daripada perjanjian ini yang ditandatangani oleh Indah, uh, Anwar Ibrahim. Sama ada betul ataupun tidak Anwar Ibrahim adalah pengkhianat seperti yang dituduh. NGO akan buat laporan juga. Ya, sila. Uh, saya, saya nak beri sedikit maklumat uh, bahawa NGO-NGO Uh, secara serentak seluruh negara akan buat laporan polis uh, uh, Jumlah yang cukup besar nanti Ingenjo yang akan buat laporan polis Bermula di Kuala Lumpur kami akan buat di Dawangi pada hari Jumaat pagi 10.30 So harap uh, media boleh tahu dan satu lagi di Wawasan Maju Dan seluruh negara serentak kita akan jemput dan kita berharaplah Kaum-kaum uh, lain juga yang rasa negara kita terancam di bawah perjanjian ini Sama-sama uh, semua kaum buat laporan polis Macam mana dulu ramai kaum berbagai kaum turun masa bersih eh, berkaitan dengan isu negara yang dijual di isu kleptokrasi boleh turun beramai-ramai sekarang ni isu berat tentang negara semua kaum kena boleh buat report polis yang sama Terima kasih. Uh, Rafiq, time frame kita ada? Before ini this uh, agreement come to force? Kita ada ratifikasi periodnya tuan adalah selama 60 hari daripada tarikh 26 Oktober 2025 kerajaan Malaysia dan Amerika akan melalui proses ratifikasi kedua-dua pihak kena bersetuju for it to come into effect uh, sorry tu nak tambah sesuatu Enten, tambah sikit di antara perjanjian ini kesannya ialah all american companies have of, have effectively obtained bumiputra status under the agreement on reciprocal trade signed by Malaysia prime minister yeah. So tak 153 lagi Dia, dia, kata, dia, dapat hak uh, bumi putra. Amerika dapat hak uh, bumi putra. kita kena bagi lesen les. dekat dia. So, warisan <coughs> tu warisan. Uh, tuan Rafiq, uh, mengenakan kita ada surat untuk buat laporan polis pada ramai kan? Boleh Tuan Rafiq terangkan seksi mana akta mana yang boleh kita gunakan untuk uh, treason seperti ini? Tadi kita telah berbincang dan sebelum ni pun beberapa rakan-rakan saya peguam-peguam mungkin boleh komen kepada tuan-tuan nanti di luar antara seksyen yang kita lihat adalah melakukan sabotaj kepada negara di bawah seksyen 124 K, K besar for Canada dalam bahasa Melayu di bawah kanun kesiksaan dan juga sebenarnya menjual kepentingan negara dengan memberi kepentingan kelebihan kepada kuasa asing. Maknanya agreement ini seolah-olah menunjukkan Perdana Menteri yang harus menjaga kepentingan negara telah membenarkan luar negara iaitu Amerika mendapat kepentingan negara tersebut. Last question sebab so, saya setun ada program. Last question anybody? any any plans to organize another undur turun anu 2.0 uh, kita jangka akan buat perhimpunan besar seperti mana Aisyah atau lebih besar daripada kita pandang benda ini lebih serius daripada Aisyah ini Tapi perkara kita, rasanya hujung tahun ni dan ini perkara yang melibatkan seluruh negara sepatutnya rakyat bantah dan cara membantah ialah dengan mengadakan satu perhimpunan besar-besaran kita boleh tanya satu lagi tapi dia agak dalam sikit Naratif yang digunakan oleh kerajaan selepas uh, kena LT ialah daripada 400 tarif diturunkan kepada 900 dan kepentingan contohnya isu halal dan juga nadi bumi dilindungi. Tetapi berdasarkan apa yang terlihat, lihat adakah mungkin cara lain sebab kalau tak buat mungkin akan kekal pada 24% dan akhirnya memberi kesan pada impak ekonomi. Kalau bukan itu caranya pada pandangan tuan, apakah cara lain yang boleh kita nak circumvent tekanan kepada syarikat ni? Ya, kita sedar ada kerajaan yang mengikut undang-undang the rule of law. Kita tak takut rule of law pasal kita tak pecah undang-undang. Tetapi kita mempunyai keadaan ke kerajaan yang abuse the rule of law. Dia, dia buat tindakan. Jadi kita, saya pun takut juga Ha. Kalau dia tangkap saya, apa nampak? Ha. Dia ada polis, saya tak ada, ada polis. Adalah polis escort dia soalan dia tu, tadi dia kata uh, if we don't sign the agreement uh, tarif tu tinggi 24%. So what are the do we have? Ya, kita sebenarnya apabila satu perjanjian yang begitu serius dikemukakan, kita perlu ada perbincangan mendalam untuk mengetahui apa kesan daripadanya. Apa kesan kepada kita, apa kesan kepada negara-negara uh, lain dan apa tindakan yang boleh kita ambil. Seperti mana dalam kes krisis keuangan. Kita bincang perkara itu satu tahun. Satu tahun nak cari jalan nak lawan. Akhirnya kita berjaya. Ini yang kita nampak dalam dua hari. Tak tahulah dia bincang dengan siapa. Katanya dia bincang dengan kabinet. Tak tahu kabinet pun. Uh, biarlah. Kabinet tentulah orang pandai. Tapi pandai semua ke? Takkan tahu semua. Ini perjanjian luar biasa. Kita tak pernah tengok perjanjian yang semacam ini dengan siapa pun. Tak ada negara yang kena. Bahkan apabila cadangan Trump dibuat kepada jiran-jiran kita, mereka tidak tanda tangan. Mereka nak masa untuk kaji. Tapi ini, wow. Bukan main seronok, menari, menyanyi, boleh macam-macam boleh buat. Pasal seronok, oh Trump sudah datang. Oh saya sebagai Uh, presi uh, ya apa nama di Chemen ASEAN jemput Trump datang ke Malaysia pasal kita boleh bincang dengan dia bincang kononnya berkenaan dengan Gaza. Saya cari tengok ada disebut Gaza tak dalam perjanjian dia. Tak ada langsung. Kononnya kita akan ada peluang bincang pasal Gaza. Dia pula masuk sini bukan dia kira dia runding dengan ASEAN, dia runding dengan satu negeri dengan satu negeri. Satu negeri tak ada kekuatan. ASEAN ada kekuatan. Tapi Trump pilih satu-satu-satu. Jadi kita terikut dengan agenda Trump. Dan kita kita lebih daripada negara-negara lain. Di ASEAN kita serah semua negara kita kepada Amerika. Okay. So, apa beza itu batu putih dengan perjanjian Anwar dengan Amerika? Batu putih. Beza batu putih. Perjanjian Anwar. Ya, dia kata kunun saya uh, treachery, uh, mengkhianati kununnya saya yang bagi uh, Pulau Batu Putih. Saya sanggup nak pergi mahkamah, charge saya lah. Hmm. Tapi tak mahkamah. Sebab saya tahu saya bukan bagi kita ada dokumen yang menunjuk orang yang bagi. Ah. Kita tak mahu lah sebut. Itu next chapter. Tapi ini uh, yang dia buat ni lebih dahsyat. Bukan seketui batu. Seluruh negara. <tid> Seluruh negara kita diserah kepada Amerika. Kalau ini bukan treachery, kalau ini bukan treason, saya tak, tak faham lah apa makna